Alright, so we have already done with chapter 10 last week, last class kita. So hari ni kita akan discuss, kita akan sambung sikit tutorial questions yang kita tak habis buat lagi. By the way, this week ialah minggu yang terakhir. Okay, so next week kamu hanya ada 3 hari sahaja untuk exam. Untuk exam pula, untuk study week. And then exam hari apa? Khamis. Okay, exam hari Khamis. Okay, face to face. Okay, untuk yang di rumah saya tak tahulah apa yang akan jadi kan, tapi yang di college dah boleh ready face to face exam. This week juga kita akan buat prop SPM, which is saya dah upload dah set 1 dengan set 2 dalam GC. Kita akan buat set 3 hari Khamis petang lah. Saya tak pasti lagi jam berapa, tapi petang lah. Okay, so quiz tadi susah ke senang? Susah? Senang? Okay, Susah, Miss. Susah. Senang, Miss. Susah senang. Boleh buat. Boleh buat. Maybe ada yang rasa tak cukup masa, tapi itulah soalan dia. Okay, bukan saya nak cakap itu soalan exam, tapi macam itulah soalan exam kamu. Just daripada part A ialah soalan yang senang. Mungkinlah kamu tengok sekali, tak perlukan jalan kira yang panjang, dah boleh jawab. Okay, untuk soal part B, yes, memang soalan yang susah. Lagi-lagi yang melibatkan implicit differentiation, jalan kerja yang panjang lah. Sebab tu kamu kena practice masa kamu. Sebenarnya kalau nak buat soalan set prop SPM tu, kalau boleh, jangan buat hari ni sampai lah minggu depan nak buat. Okay, kalau boleh kamu spendkan 1 jam setengah buat semua soalan. Jangan tengok jawapan pun. Okay, buat semua soalan sekali and then kamu semak dalam masa 1 jam setengah tu. So buat semua 30 soalan and then baru semak jawapan, barulah kamu buat revision kamu. So practice your time, sebab nak jawab soalan objektif ni susah sikit. Kadang-kadang dia minta 1, 2, 3, 4, kamu kena buat the whole jalan kerja. So macam susah sikit. Okay, so practice masa kamu. Untuk set 2 tu saya harap kamu bolehlah practice masa, setkan masa 1 jam setengah, jawab 30 soalan. Okay, and then barulah tengok jawapan, semak jawapan kamu. Then baru buat revision. Okay, so kita habiskan dulu chapter 10, nanti kejap lagi jam 11 kita sambung revision. Okay, question 11. So this is basic question for application of differentiation, which is to find a rate of change. So a water tank in the shape of inverted circular cone. So dia kata inverted, macam saya cakap, kalau boleh lukis. Okay, sentiasa lukislah supaya kita tahu apa yang kita nak. Kadang-kadang dia kata pasal Pythagoras theorem ataupun anything lah, dia bagi angle kat kita, kalau kita lukis lagi senang. Okay, so we have a circular cone, has a radius of 20 meter. Okay, has a radius of 20 meter. So here is 20 and then the height is 40. Water is pumped into the tank at a rate 80 meter cube per minute. Apa 80 meter cube per minute ni? dV/dt is equals to 80. Pumped into. So positive lah. Pump into. Calculate the rate of change of the height. Rate of change height. So the question 1 dH/dt when depth of water tu H kita lah. H equals to 12. Macam tebal sangat pula. Okay. Alright. So make sure when you read rate of change question, ini semua yang kamu kena keluarkan. Rate of change, benda yang pertama kita kena tulis ialah chain rule kita. Okay. Tanpa kita buat apa-apa, kita tulis dulu chain rule kita. dV/dt equals to dV over something darab dengan something over dt. Apakah something kita? DH. Okay, depends on the question lah. So kita ada DH kat sini, DH. So dV dt kita ada, DH dt kita nak cari. So kita boleh cari dV dH melalui formula kita. So we have formula for volume of cone is V equals to 1/3 pi r square h. 1/3 pi r square h. Okay, macam saya cakap, ini mestilah dalam single
variable sebab kita nak cari dv over dh. We want to differentiate v with respect to h. So r ni kena tukar dalam single variable lah, mesti kena tukar in terms of h. So apa yang kita nak guna daripada figure ni? Ratio. Ratio. Okay, ratio kita. Okay, jangan guna Pythagoras theorem pula. Kamu tak tahu kamu punya ini apa, hypotenuse ni kamu tak tahu apa. Okay, so kita guna ratio. So the ratio here is r over h. Tak kisah sebenarnya, h over r pun boleh. So r there is 20, h is 40. So sebenarnya kenapa kita kena buat ratio ni? Sebab di setiap ketinggian kon kamu ni, radius dia berbeza. Okay, sebab tu kita kena buat ratio. Sama juga dengan hemisphere, sama juga dengan sphere. Kenapa saya sebut hemisphere? Sphere. Sama juga dengan sphere, cone, apa lagi? Any shape lah. Kalau kamu rasa, kalau kamu tengok shape tu, di setiap ketinggian dia, radius dia berbeza, kita kena buat ratio lah. So now we want to turn this into a single variable in terms of h. So kat sini kita jadikan r sebagai subject. So we will have h over 2 kat sini. Okay, so ini saya rasa tak ada masalah dah lah. Pi r h over 2 square h. So here we have 1 over 3 pi 1 over 2 square, 1 over 4. So here is 1 over 12 pi h cube. So differentiate kan dapat apa? dv over dh. 1 over 4 pi 1 over h 4 squared. pi h squared. 1 over 4 pi h square. Okay, so jangan substitutekan dulu h equals to 12 dekat sini. Okay, kalau kamu substitutekan h equals to 12 dekat sini, kamu tak ada in terms of h, v tak ada in terms of h. So jangan, kan saya cakap di setiap ketinggian dia radius dia berbeza. Kamu tak boleh terus substitute ini kat sini. Okay, so differentiate dulu. Differentiate dulu baru kita substitutekan ataupun masukkan je dalam dulu kita punya chain rule baru kita substitutekan. So here is pi h square over 4 times dh over dt. So dh over dt is equals to et multiplied by 4, 320 over pi h square. So when h equals to 12, we have our dh over dt equals to 320 pi 12 square. Boleh seorang kira? Dalam point boleh, dalam in terms of pi pun boleh. 0.7074. 7074. So meter per minute. Okay, so kalau dalam jawapan tu dia bagi in terms of pi, kamu kira yang ini je lah 320 divided by 12 square, which is kat situ kita dapat 320 divided by 12 square is 20 over 9. 9 pi. Sama juga. Kalau dalam subjektif tak ada masalah mana-mana kamu nak cari. Dalam objektif, kamu kena tahu semua ni. Lagi-lagi yang guna calculator hitam tu. Okay? Yang guna calculator hitam yang tak boleh nak tukar dalam fraction tu. Kamu kena hati-hati lagi lah. Just abaikan je dulu pi ni, just kira je kamu punya constant. Okay, so this is a basic question for rate of change. Okay, wajib kena tahu. Kalau soalan bagi macam ni, wajib kena betul. Okay, tak ada alasan untuk salah soalan ni. Okay, tak ada alasan juga kalau tersalah kira. Yang selalu salah kira ialah di sini. Okay, pi h square ni, ramai yang tak bahagi ke bawah, dia darab je. So please be careful, no careless mistakes. Okay, boleh ke? Boleh, Miss. Alright, so let's proceed to question 13. So soalan ni lain sikit daripada apa yang kita buat. Lain sikit daripada cone, sphere, cylinder. So the question said a farmer wishes to make 3 fields of equal area in the pattern shown below. If he has 200 meter of fencing, what is the maximum area of each small field? Okay, dia kata equal area, to make 3 field of equal area. Okay, kalau dia tak lukis ni, kamu kena fikirlah sebenarnya apa yang dia nak buat kan. So obviously kita ada satu rectangle with equal area.
So if he has 200 meter of fencing, what is the maximum area of each small field? Since dia kata maximum area of each small field dekat sini, apa yang kamu kena buat ialah fence dekat sini akan menutupi the whole, apa benda tempat ni? Field ni. Okay, fence tu akan menutupi the whole field. Okay, bukan di luar sahaja, the whole thing. So apa yang kita boleh buat dekat sini ialah, let's say kita lightkan ini sebagai X, semua yang dekat side sini kita akan lightkan sebagai Y. Okay, the other way around pun tak ada masalah. Tapi kamu kena ingat, dia fence tu, pagar tu memang dia nak tutup the whole part of the small area. Sebab tu kita kena kira ni sekali. Okay, so what does it mean? 200 meter is, kamu punya? Perimeter. Perimeter. So what is your perimeter here? P is equals to 100. So what is your perimeter? 200 meter is the, how long is the fencing inilah. So apa 200 meter kamu tu kalau kamu tengok dekat sini? 2x plus 4y kami. Yes, correct. Okay, so this is x, this is x. So kita ada 2x plus y. So plus 4y. Okay, so ada yang careless akan buat 2x plus 2y saja. Okay, so kena baca betul-betul lah dekat situ. Sebab dia kata if he has 200 meter of fencing, dekat sini dia tanya each small field. So that is your perimeter. Bukan perimeter pun sebenarnya lah, the whole area, the whole field tu. So here we have 2x plus 4y, we can simplify, we have x plus 2y equals to 100. Okay, jangan buat apa-apa, ini ialah step pertama kita. Okay, biar je. So step yang kedua, the question asks to find the maximum area. So we want to make area maximum. So what is the area? For each small field, dia kata. Kalau the area of field ni berapa? X Kalau plus y. x multiply by y. Okay, so kalau the area of the whole field is x, y. So kalau saya nak the small field, apa yang kita buat? Bahagi 3. 1/3x kami. 1/3 times y. 1/3 xy. Bahagi 3, sama je konsep dia. So now we want to make this into a single variable. So tengoklah dekat sebelah, tak kisah nak guna x, boleh nak guna y pun boleh. Mana-mana yang senang lah. So we make x as a subject here, 100 minus 2y. So here should have 1/3, 100 minus 2y, y. So that is your A. Kita expand lah, 1/3, 100y minus 2y squared. So that is your A. So move on to the next step. Third step, we want to find the first derivative, dA over dx, dy. 1/3 is a constant, differentiate 100y dapat 100, differentiate 2y square dapat 4y. Okay, so apa yang kita nak cari sebenarnya ni? Kita nak cari apa? Maximum area. dA dy Okay. equals to 0. Before that, dA dy equals to 0. So we can find our y. So dA over dy equals to 0. So we will have 1/3, 100 minus 4y equals to 0. So 1/3 pindah sebelah akan jadi kosong lah. So 100 equals to 4y, that makes y is equals to 25. 25. Yes. Saya 25. Okay, so the question asks to find the maximum area of each field. So sebenarnya kita boleh je terus masukkan area y kita ni dekat dalam formula ni lah. Okay, cari second derivative boleh, tak ada masalah. d2a over dy square, which is cari, substitutekan y equals to 25, sepatutnya kamu akan dapat greater than 0 lah. Okay, itu to prove that the area is minimum. Okay,
Okay, kalau dalam working tak payah tunjuk. Tak payah tunjuk pun tak apa. Tapi saya tak tahu macam mana soalan objektif akan tanya. Make sure kamu tahu macam mana nak cari maksimum dengan minimum. Okay. So last one, if you want to find area minimum, sub je lah y kita. So 1/3 100 multiplied by 25 minus 25 square. So berapa jawapan dia? Anyone? Ais. 416.67. 416.67, okay, meter square. Kamu nak cari X guna formula ni, kamu nak cari X guna ini and then guna area ini pun tak ada masalah, boleh juga, diterima juga, sama je jawapan dia. Okay, dalam jawapan saya rasa jawapan dia 417, tak perlu gundakan bagi jawapan yang exact value dekat sini. Okay, tapi kalau tak jumpa jawapan dia, kita ambil yang dekat lah, obviously. Macam tak biasa. Okay. Alright. So next. Question 17. Ada soalan? Setakat ni? Boleh? Boleh. Boleh. Okay. So tengok dulu soalan 17 yang dah buat. Baguslah. Yang belum buat baca dulu soalan dan sambil rasa bersalah baca soalan tu. Okay, so dia kata kat sini milk is being poured into a hemisphere bowl. So the shape now we have hemispherical bowl. Okay, hemisphere lah. Of radius 4 cm at the rate of 3 pi centimeter cube. Okay, sebelum apa-apa yang terjadi macam saya cakap, kita lukis dulu. Kita ada bowl, hemisphere. Okay. Okay. Of radius 4 cm at the rate of 3 pi centimeter cube per second. So radius kita kat sini ialah 4. Ini apa? DVDT. Okay, positive. Okay, if the depth of the milk is if the depth of the milk in the bowl is h centimeter. Baca betul-betul soalan kata depth of the milk. Okay, depth of the milk. Let's say milk kamu tu dekat sini. Ini yang H. Okay, so this is H. Its volume is this one, nampak, with in terms of H. So at the instant the milk is 3/2 cm deep, find the rate of change of H. So we wanted to find dH over dt when H is equals to 3/2. Okay, so ini apa yang kita ada. So now, kita dah ada volume kita kat sini. V equals to pi 4h square minus h cube over 3. Okay. So tak payahlah kamu fikir macam mana kamu nak cari volume of hemisphere. Okay, tak perlu bahagikan 2 pun. Dia dah bagi kita volume. So kita guna apa yang kita ada. So
Macam saya cakap, kita akan guna chain rule kita. So first thing first akan buat chain rule dulu lah. So kita akan ada dv over dt is equals to dv over dh multiply by dh over dt. Okay, so dv over dt kita ada, dh over dt ialah apa yang kita nak cari. dv over dh kita akan cari daripada volume yang dia bagi. So now we want to differentiate this. So that will be dv over dh is equals to, pi is a constant. So here will be 8h minus 3 over 8. Betul ke? Ini bukan 8, ini 3. So h square. Betul? Betul, Miss. Alright. So kita substitutekan dekat dalam kita punya chain rule. So that will be 3 pi is equals to pi 8h minus h square multiply by dh over dt. So kita akan dapat dh over dt is equals to pi dengan pi akan cancel. So we are going to have 3 over 8h minus h square. Okay, so that is our dh over dt. So the question said at the instant the milk is 3 over 2. So when h is equals to 3 over 2, dh over dt is equals to 3 over 8, 3 over 2 minus 3 over 2 square. Berapa jawapan dia dekat sini? 0.3077. 0.3077 centimeter per second. Okay, ataupun 4 over 13 pun betul juga. Okay, dua-dua diterima tapi make sure kamu kena tahu dua-dua jawapan tu betul. Okay, so ini very basic. Macam kita buat soalan tadi, inilah soalan basic. Cuma tadi kita tak tahu formula dia. Kita letak formula kita sendiri. Okay, tapi sekarang dia memang dah bagi formula yang single variable, so kita guna je lah. Okay, so now for question B, the rate of change of radius of the milk surface. Rate of change of radius of the milk surface. Milk surface So rate of change of radius, apa yang dia nak cari? dRdt. dRdt. Okay, so kita nak cari dRdt. Ini yang kita nak cari dRdt. So balik semula kepada kita punya bowl kita ini. Okay, saya lukis balik lah. Supaya nampak sikit. Okay, so kenapa saya kena fikir benda lain? Sebab sekarang kalau kamu fikir kamu perlukan dr over dt, let's say lah kalau kita tukar ini dv over dr, ini dr over dt, dv over dr, kita perlukan volume in terms of r. Okay, kita perlukan volume in terms of r. So apa yang kita kena buat dekat sini ialah something about Pythagoras theorem. So apa yang kita tahu, macam saya cakap tadi, contoh milk kita kat sini. Sebab dia nak cari rate of change of the milk surface. Okay, so apa yang kita tahu ialah dia punya radius 4 cm. Okay, 4 meter, 4 cm. Radius dia ialah 4 cm. Okay, adakah radius kamu punya hemisphere ni sama dengan sini? Sama ataupun tak? Sama. Sama. Okay, hemisphere. Ini ialah sphere. Okay, ini ialah sphere kita. So radius daripada center to circumference. Okay, to circumference kita. So kalau radius daripada sini ke sini, so obviously daripada sini, center kita ke sini pun dikira sebagai radius kita. That means the height of the hemisphere is also 4 cm. Okay, ini ialah
4 juga. Since kita punya radius kita 4 juga. Okay, so ini pentinglah untuk kamu tahu. Height hemisphere sama dengan radius hemisphere kita. Jelas kat situ? Jelas, Miss. Okay, so saya nak keluarkan triangle dekat sini. Okay, so kita ada triangle. So ini 4 ke? Adakah ini 4? Tidak. Tidak. Tidak kan 4. Okay, bukan 4. So, sini berapa? 4 minus tolak H. H. 4 tolak H. Sebab kita dah cakap dah tadi, dia kata if the depth of the milk is in the bowl is H centimeter. So ini ialah H kita. So this will be your H. Kat sini ialah H kita. So triangle yang ke atas tu ialah 4 minus H. Basically kat sini ialah 4 minus H. Kat sini 4 minus H. Okay? Alright. Dari sini ke sini kamu tahu apa? Boleh tahu tak? Apa? Radius. Radius tu juga. Masih lagi radius. Daripada center kita, daripada center hemisphere kita ke circumference. Ini pun dikira sebagai circumference. Kalau kita tengok dalam bentuk 2D mungkin tak nampak macam sama. Okay, kalau kamu tengok dalam bentuk 3D, center of the hemisphere pergi kepada circumference kita. Masih lagi dikira sebagai radius. So the length is 4 cm juga. Okay, so ini kita tak tahulah ini radius dekat height H ini. So ini kita tak tahu. Okay, so biasanya kita buat ratio. So sekarang kita tak ada height kita. So kita tak boleh nak buat ratio lah. Apa yang kita boleh buat sekarang, since kita tahu radius hemisphere sama dengan height of the hemisphere. So apa yang kita boleh buat, kita boleh keluarkan bentuk macam ni. Okay, boleh faham ke kat sini? Boleh? Faham, Miss. Boleh, Faham? Miss. Okay. Boleh, Sekali saya Miss. cakap, dia bagi dekat kita radius hemisphere ialah 4. Okay, so obviously daripada center pergi ke circumference masih lagi 4. Okay, daripada center pergi ke sini circumference masih lagi 4. That makes the height of the hemisphere is 4. That means the question gives us the height of the milk surface, the depth of the milk is H. So panjang dekat sini ialah 4 minus H lah. So kita come up dengan this triangle. And then we can proceed to Pythagoras theorem. So we have r square plus 4 minus h square is equals to 4 square, which is 4 square ialah 16. Okay, so ini Pythagoras theorem kita. Okay, so now we can find our r, can we? Can we or can we not? Find our r here. Boleh? Kita tahu kan h kita sama dengan 3/2, betul tak? Soalan ni kata at the instant milk is 3/2 cm, find ini. So kita tahu h kita sama dengan 3/2. So we can find our r basically. Okay, so when h equals to 3/2, so r square plus 4 minus 3/2 square equals to 16. Boleh kira seorang r sama dengan berapa? 3.122. 3.122. Okay. Kalau dalam fraction, square root 39/2. Square root 39/2. Okay, both can be accepted. Tapi kalau nak selamat sebenarnya kita guna exact value lah. Which is this one. Okay. Alright, so we have the value of our r. So the question now here is we want to find dr over dt. Dr over dt yang kita nak cari. So the only thing that we have here is this formula, Pythagoras theorem. Okay, with in terms of r and h. Apakah yang kamu rasa kamu boleh buat dekat sini? Kamu dah belajar dalam chapter 9. How can we differentiate this to find dr over dt? dr over Anyone tahu? dh darab dh over dt. Apa?
Sorry, tak dengar apa? Kamu dr mesti cakap over ulang sikit. dr dr over over dt. dr over dh darab dh over dt. Darab dr over dh darab dh over dt. dr over dh darab dh over dt. Sini apa? dr over dt. Okay, Ya. okay. Okay, dr over dt equals to dr over dh darab dh over dt. Okay, so dh over dt kita ada daripada soalan yang pertama. Dr over dt ialah apa yang kita nak cari. The problem now is we want to find dr over dh. Boleh tak kita differentiate r with respect to h? Boleh ke? Kamu akan jadikan r kamu subjek, betul ke? Kan? Kamu nak cari dr Boleh. over dh kan? Boleh. Dia boleh. Okay, boleh, tak ada masalah. Tapi kamu kena jadikan r kamu subjek lah dekat sini. 16 minus 4 minus h square root lagi. Okay, so that's going to be a long working kat situ. So apa yang kita boleh buat dekat sini, kita nak cari dr over dt. Kamu ada r dengan h. Okay. Okay, kamu nak cari, contoh saya bagi cara lain. Kamu nak cari dy over dx. Kamu dalam soalan tu ada x, ada y. Apa yang kamu nak buat? Apa yang kita buat? Chapter 9? Implicit. Implicit differentiation. Okay, so we are going to apply implicit differentiation dekat sini. Okay, kita cuba senangkan kerja kita. So, differentiate r square with respect to t. With respect to t sebab kamu nak cari dr over dt. So, differentiate r square with respect to t dapat apa? 2R dr dt. 2r dr dt. Okay, ingat kita differentiate with respect to t. Sama macam y, kita differentiatekan y with respect to x. Kita differentiate macam biasa, kita kena letak dy over dx kan. Sama lah konsep dekat sini. Okay, so here kamu nak expand boleh, tak nak expand pun tak apa. Okay, nak expand, expand lah. So saya nak guna power rule. So kalau power rule akan jadi apa? Power pindah depan. Salin balik. Lepas tu power tolak 1. Tolak 1 Differentiate dalam. dalam Differentiate dalam dapat Negatif 1. negatif Negatif 1. negatif 1. Okay, negatif 1 je ke? dh dt. dh dt. Okay, dh dt. Sebab kamu differentiate 4 minus h square. Differentiate 4 0, differentiate negative h, negative 1 dh over dt. Sebab kita tengah differentiate with respect to t. So here will be 0. Okay, do we have our dh over dt? At the instant of 3 over 2? Ada. Ada. Kita dah cari dah kat sini. Okay, 4 over 13. So we can solve. Do we have our r at the instant 3 over 2? Ada juga, kita dah cari dekat sini. So the thing that yang kita nak cari ialah dr over dt. So kita ada dh over dt, kita ada r, kita ada h kita. So solve je lah. So kita ada, kita boleh simplifykan juga tapi tak apalah. Kita ada 2r kita ialah square root 39 over 2. dr over dt apa yang kita nak cari, plus 2 4 minus 3 over 2 negative 1. Tak payah letak negative 1 kat sini. Kita buat pergi depan je terus. Negative. dh over dt kita ialah 4 over 13 equals to 0. Okay, tolong kira dr over dt kamu sama dengan berapa? Ni boleh bawa pergi sebelah. 0.2464. 0.246. 6 berapa? Satu lagi? 64. 6. Okay. Rate of change of radius. So centimeter per minute. Centimeter per second.
So 0.2464. Okay, nampak soalan ni lain sikit dengan soalan yang kita buat. Okay, mungkin akan terconfuse, mungkin the problem akan jadi bila kamu tak tahu apa ratio dia. Okay, itu masalah dia. Mungkin kamu akan terstuck bila kamu tak tahu ratio dia apa. Okay, kamu tahu ini 4, biasa kita terus compare dengan ratio yang ini tapi kita tak ada, kita ada H sahaja. So, kena buatlah macam ni. Okay, kalau kita nak buat R over H equals to 4 over 4, R is equals to H, sama juga kamu tak akan jumpa ada R over TH kamu. Okay? This is one way lah untuk selesaikan masalah di R over dt ni, rate of change of radius. Okay, rate of change of radius. Ini satu cara lah. Kalau ada cara lain yang boleh buat, tak ada masalah, boleh je ikut asalkan konsep dia masih lagi betul. Okay, boleh faham? Boleh Miss. Okay. Boleh Miss. Saya nak tanya, boleh ke kita compare ratio R over H dengan 4 over 4 macam saya cakap tadi? Boleh tak? Itu soalan ni. Boleh ke tidak? Tidak, boleh. Tak tahu, tak tahu nak jawab ke tak? Boleh. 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 Boleh? Okay. Macam Tapi the problem is the rate of change of the radius of the mixed surface. Okay. So dekat situ ada macam saya pula tengah fikir. So R equals to H. Okay, tak apalah. Lagi confused pula bila saya. Alright, okay, so that's it for hemisphere. Okay, so let's go to the last question ke? Nanti saya check balik boleh ke tak boleh. Saya pun tak ingat dah. Okay, kita tengok soalan ni yang lebih kurang macam soalan tadi. Okay, boleh cuba buat dulu. Kalau yang belum buat. 21. Okay, kita 29 saya dah bincangkan. One dengan 27 last. Okay, so now let's see. Question 21. Water is leaking from the bottom of conical tank. So we have a cone. Apa ni? Okay. With radius 1.5 meter. With radius 1.5 meter and height 2 meter. First step kita apa yang kita nak buat? So ini soalan optimization. First step apa yang kita nak buat? Sebelum apa? Sorry. Sebelum first step lah, sebelum kamu buat apa-apa, kamu keluarkan dulu apa yang kita ada. So 0.25 cubic meters per minute. So obviously that is your dV over dt. Okay, equals to 0.25. The question wants to find the tank was initially full. If the height of the water is 1 meter, find the rate of change of the water level. Soalan nak cari apa? Soalan A. dH over dt. Yes, dH over dt when H equals to 1. Okay, so ini kita keluarkan sama basic. So first step kita ialah kita perlukan apa yang kita boleh cari daripada apa ni? ratio. So we have a ratio R over H. So R is 1.5, H is 2. Okay, nak tukar in terms of R or in terms of H depends on the formula. Okay, and the question given. So
So next is, sekejap kita tengah cari apa sebenarnya? Sorry saya macam lost pula. The water level. Nak cari rate of change. So the first thing that we can do is to write our chain rule sebenarnya. Okay. So chain rule kita ialah dv over dt is equals to dv over something darab something over dt. Apakah something tu? DH. Okay. So dh. dv over dt kita ada soalan bagi. dh over dt kita nak cari. dv over dh datang daripada formula. Okay, samalah macam apa yang kita buat. So v equals to 1 over 3 pi r square h. So to make this as a single variable, we ask help from this ratio lah. So kamu nak jadikan r ataupun h subject dekat sini? R as R. subject. Okay, sebab we want to find dv over dh. So you have to make this as in terms of h. So r is equals to 1.5 divided by 2, 3 over 4. 3 over 4h. Okay, and then sub je lah. 1 over 3 pi 3 over 4 square h. 3 over 4, 9 over 16 times 1 over 3 kita ada Miss, H lupa. h lupa. Oh ya, h lupa. Sini h. Thank you. Sini 3 over 16 pi h cube. Betul? 1 over 4 pi h cube. Ya, betul. Okay. So dv over dh is equals to 3 over 16 multiplied by 3. Kita ada 9 over 16 pi h square. Pen saya pun dah penat dah ni. So sub balik dalam kita punya chain rule. So we have dv over dt is 0.25. dv over dh is 9 over 16 pi h square. Cari dh over dt. So dh over dt 0.25 divided by 9 over 16 dapat berapa? Miss, yang 0.25 itu perlu negatifkan. Water is leaking. Thank you. Yes, kena ada negatif. Okay, kena ada negatif kat sini. Sebab dia kata water is leaking. Okay, so kena ada negatif lah. Right, so here should be negative. So negative 0.25 divided by 9 over 16 dapat berapa? Negative 4 over 9. 4 over 9 pi h square. Okay, so now just substitute when h equals to 1, dh over dt equals to negative 4 over 9 pi 1 square. Which is we are going to end up with negative 4 over 9 pi meter per minute. Okay, so tengok balik. Contohlah tadi kita lupa letak negatif. Kita lupa letak negatif. Okay, bila kamu dapat rate of change, jangan terus tanda jawapan kamu. Okay, tengok balik apa yang kita cari sebenarnya, dh over dt. Rate of change of the water level. Fikir balik, dia kata water is leaking. So bila air keluar, height dia makin lama makin menurun lah. So tak logik untuk dh over dt kita positif. So balik semula balik, mesti kamu tertinggal dekat negatif dekat sini. Okay, fikir dulu sebelum kamu dapat jawapan, fikir dulu apa yang kamu nak cari, baru kamu tanda jawapan kamu. Okay, jangan buat silly mistake macam apa yang saya buat. Sebab sayang kamu buat jalan kira panjang-panjang, jawapan pun sebenarnya betul, tapi salah dekat sini. Okay, kalau jawab soalan subjektif tak ada masalah, kamu masih lagi dapat jawapan ni. Kamu masih lagi dapat sebenarnya, bukan jawapan, markah. Okay, cuma final answer tak dapat markah lah. Okay, dekat substitution pun sebenarnya dapat. Tapi objektif saya tak boleh nak tolong lah. Okay, so bila kamu dapat jawapan rate of change tu, fikir balik, pergi balik kepada soalan. Soalan cakap apa? Okay? Boleh ke semua orang? Boleh, Miss. Okay. So Boleh, the Miss. next question ialah radius of the water surface. Macam mana kita nak cari radius of the water surface? R over dt. The rate of change of the radius of the water surface. So kita nak cari dr over dt. Yes, correct. Okay. Kamu bukan nak cari radius, baca balik soalan dia penuh-penuh. Dia kata rate of change of the radius of the water surface. Okay, sama macam soalan tadi sebenarnya. Tadi dia cari rate of change of radius of the milk surface. Sama lah. Kita
kita masih lagi nak cari dr over dt. Okay. Tapi tadi susah sikit, kita dapat hemisphere, kita tukar bentuk dia. Sekarang dekat mana kamu tengok dalam soalan ni ada R? Dekat ratio. Dekat ratio kamu. Okay, dekat ratio kita dekat sini. So R is equals to 3 over 4H. Kalau nak buat ini, ratio ni kamu jadikan H in terms of R, substitutekan dalam formula, cari dv over dr, and then substitutekan dalam chain rule dv over dr, dr over dt. So kamu akan dapat dr over dt. Itu satu cara, betul, tak ada masalah. Okay, ataupun cara yang the next cara ialah, ini ialah R equals to 3 over 4H. Okay, kita ada R equals to 3 over 4H. Apa yang kita buat tadi dengan soalan tadi? dh over dt. Ya kan? Kita akan apply Implicit. implicit differentiation dekat sini. Okay, kita akan apply implicit differentiation. Differentiate everything with respect to t. So differentiate R with respect to t, kamu akan dapat dr dt. dr over dt. dr over dt. Differentiate 3 over 4H with respect to t, akan dapat 3 over 4 dh dt. 3 over 4 dh dt. So kita nak cari dr over dt. Kita ada tak dh over dt? Dekat height 1. Ada. Kita dah cari negative 4 over 9 dekat sini. Ada. So sub je lah 3 over 4 multiplied by negative 4 over 9. So we have negative 12 over 32. Betul ke? Negative? Ya. Ada pi. Ya, ada pi. Negative 1 over 3 pi. Thank you. Meter per minute. Okay. Kalau kamu buat cara yang tadi, boleh je. Tak ada masalah sebenarnya. Kamu masih lagi dapat jawapan yang sama. Kamu jadikan H in terms of R. Substitute dekat formula. Guna chain rule dr. Substitute semua. Masih lagi sama sebenarnya. Tapi, kenapa kita nak buat benda yang senang kalau kita boleh buat? Salah. Kenapa kita nak buat benda yang susah kalau kita boleh buat benda yang senang? Okay. Tapi kalau tak ada idea sangat, pergilah buat benda yang kamu tahu. Okay. So, tapi boleh sentiasa boleh apply implicit differentiation ni. Boleh faham? Boleh, Miss. Boleh, Miss. So daripada ratio, kita boleh apply implicit differentiation untuk cari dr over dt juga. Sekarang pukul 9.53. Okay, so last question for chapter 10. Tak ada apa-apalah, soalan ni sama je. Soalan 27A, soalan sama basic. B pun saya dah explain juga cost. Okay, kamu boleh buat sendiri 27 ni. 29 dah bincang. Okay, so that is all for tutorial chapter 10. The rest of the past years, saya akan bagi ataupun saya dah bagi, saya tak ingat. Kamu boleh cuba. Make sure practice chapter 10 sebab saya tak rasa chapter 10 susah. Susah kalau kamu tak faham soalan application ni lah. Okay, tapi setakat untuk cari first derivative test, second derivative test, critical point, please score on that part. Okay, sebab tak susah pun. So that is all for chapter 10, the end of our syllabus. And ada apa-apa soalan untuk chapter 10? So far tiada, Miss. So far so good. Okay. Kalau tak ada, itu sahaja untuk sekarang. I'll see you guys at 11 for revision set 1 Perapi SPM kita. Okay. Bye. Thank you. Thank you, Miss. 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 Thank you. Thank you, Miss. Yeah, you lagi. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss.